Golongan muda yang menceburkan diri dalam bidang keusahawanan perlu memiliki jenamanya sendiri. Ahli Parlimen Johor Bahru Tan Sri Syahril Samad berkata ini penting bagi mengukuhkan produk dan pasarannya. Dan di sini melalui cara begini kita juga boleh kita menggalakkan sebenarnya soal penyertaan dalam ekonomi Malaysia. Ya, yang dan kerana jenamanya jenama mereka, jadi bersesuaian dengan apa yang saya sedang promokan, iaitu ekonomi merdeka, ya, ekonomi yang dicetuskan ikut acuan kita sendiri, bersesuaian dengan kepermintaan dan kehendak pengguna-pengguna Malaysia sendiri dan produk dan perkhidmatan yang dihasilkan oleh orang Malaysia sendiri. Selain penjenamaan, elemen seperti idea dan perkhidmatan berkualiti juga perlu untuk maju. Beliau berkata demikian di majlis pitching The Young Entrepreneur di Johor Bahru. Sebanyak 80 penyertaan termasuk dari luar Johor diterima. Namun hanya 15 peserta dipilih dan 5 yang terbaik menerima RM5,000 selain diberi peluang berniaga selama sebulan untuk tempoh percubaan. Satu pencapaian yang memang kenangan manislah untuk saya. Saya dapat satu buyer, dia sanggup beli emas sebanyak 50 kilogram daripada saya. Saya ambil untung sikitlah dan 1% nilainya RM75,000. So dalam masa sehari tu keuntungan saya RM75,000. Saya cuma keluarkan modal untuk hantar barang tu pergi KL. Saya pengusaha bengkel otomotif, tapi lebih kepada customnya kerja dan juga vintage car restoration ataupun motor. Contohnya seperti belakang saya ni, motor ni originalnya bukan macam ni, tapi kita dah ubah suat main motor yang sebetulnya dekat Malaysia ni, macam mana kita sebenarnya tertinggal ke belakang dalam bidang ni. Program Pitching the Young Entrepreneur julung-julung kali diadakan ini merupakan anjuran Ahli Parlimen Johor Bahru.